Siapa yang akan terjejas kalau Aman bertanding di kerusi 15 kerusi DUN di Selangor yang PAS menang? Aman ada can menang 9 daripada 15 kerusi tersebut. Persepadan baru dan tiga penjuru. Ya, amat sukar. Ya, mungkin tak ada harapan untuk nak selamatkan Selangor. Nombor 5, oleh itu Amanah menganggap cadangan membubarkan DUN dengan kadar segera hanya wajar ditolak jika sekiranya kita yakin bahawa A. cadangan persempadan baru oleh SPR akan berjaya ditolak, atau B. PAS akan dapat dipujuk-ujuk untuk bekerjasama dengan Pakatan Harapan dan tidak akan bertindak mengadakan pertandingan tiga penjuru. Datuk Husam. Dah tua pun bodoh.